tinggi. Tiba-tiba waktu tu rasa macam doom. Dengar-dengar cerita lah. Waktu Nana dah doom gitu, Nana dah stop jadi penyanyi, pernah kerja kerja kerajaan, kerja apa maksud tu, betul ke? Kerja office lah. Bukan, betul kerja office. Kerajaan. Kerja office. Nana pernah kerja dekat college, bukan kerajaan. Dia swasta lah. College, ha. Aduh, busy ni. Minta maaf Nana, dia memang suka dengan cerita orang. Aduh. Aku dah terkejut tadi, kerja apa pula kerjaan ni, kejut aku. So Nana macam jadi counselor untuk macam student-student kalau nak masuk. Wih, counselor? Walah, ini apa? Wow. Okay, counselor untuk apa Nana? Untuk macam kos-kos yang diorang sediakan. Oh, faham. Okay, kita bagi contoh lah macam sekarang ni. Saya PZ dan juga Isi. Saya seorang mak, Isi seorang bapak. Nak ajak anak kita, ajak kat bawah ni, nak pergi belajar dekat Nana ni. Jadi kita nak perlukan counseling daripada Nana, boleh tak? Boleh. Okey pakcik, makcik saya nak cakap lah pakcik ni. Kita tengok kadang dia tak berapa terurus sangat. Jadi saya rasa... Cikgu. Ya. Saya tu cikgu, saya counselor. Dia bukan sekolah. Counselor. Kosela, ayah saya dengan mak saya ni selalu gaduh. Oh, iya ke? Berbuk jamban. Okey.